Membelakang. Derek tu. Dia mana tu? Jim Wang. Jaka. Ya, ya. Jaka. Hello. Jaka. Jaka. Hello. Hello. Jaka. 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 Nanti ada AK. AK dekat londak je dia dekat bawah. Tak ada. Oh. Dekat bawah pakai cross brand. Bawah pakai cross brand. Oh. Ha tu buat. Oi, bakor dekat lah. Eh, tunggu berat. Nama kuala. Memang duduk bekor ke apa? Ha? Memang duduk bekor ke apa? Kampung sana. Oh, kampung ni. Okey. Oh. Bila ada jumpa orang kampung. Jadi. Jaga sekilas. Tinggi ya. Engaging zombies. Senyap je ni. Airdrop incoming. Asal bok dia kali lima macam. Merah. Ah. Oh, baru tahu. Minit tau. Kau tak lawa. Kita ada dua orang cyber. Mas Joko, Mas Joko. Sampai jumpa di video selanjutnya.
Weh, dia mati rumah. Meracis je ni. Ini tidak ada. Oi. Ada macam lah. The revived flight will arrive in 1 minute. Lawa lah kita pinjam jap. Ah, kita sangkut. Kita nak pergi upgrade dah. Apa dia? Kejap. Last game. Last game ni je. Nyawa bang, nyawa. Abanglah harapan.
mati. Tunggu mati. Ih, kena backstep. Boleh ya. Dah lag kan. Kereta tu elok macam tu ya. Ah, ni kereta saya ni. Yalah. Main sliding-sliding je lah. Kereta ni dah aku tahu. Terbakar. Kata tak ada kill tu, dah jadi 9 kill lah. Ni ada tertipu. Kita dalam rumah ni. Depan. Kiri. Depan. Depan. Mantap. Mantap. Flat. Jangan lupa flat. Makan mak. Bapak nak bawa ko. Yeah. Tu 10 bye. Awak memang hebat lah. Dog tags and help them return to the battle.